So hello everyone, welcome back to my channel Syahirah Yusof. So hari ini kita nak buat makan-makan lagi. Makan-makan ini namanya Buko Pandan. Orang Kelantan panggil Buko Pandan. Ini dessert yang famous di Filipina. So let's go, kita makan. Makan-makan. Ini kalau makan sejuk-sejuk ni sedap. Buko Pandan ni aku tak pernah dengar. For the first time aku dengar. Dia tak tahulah susu, ada orang setengah orang buat. Dengan santan, setengah orang buat dengan susu cair. Oh entah, tapi ini ada nata di koko. Patutnya dia ada nyo, tapi kat sini aku cari-cari nyonya tak ada. So aku tak tahulah, mungkin nyo dia habis, mungkin lah. Tapi rasa dia sedap. Kalau ada nyo mungkin lagi sedap. Sedap gila. Oh, aku nampak jagung. Ada jagung jugalah. Ini first time aku makan Buko Pandan. Mungkin kalau ada nyo tu lagi sedap. Sedap. Dessert kalau sejuk yang sedap. Ini dah tak sejuk sangat. Lepaskanlah. Ku lepaskanlah. Tak ada sudut. Tak apa.
ni guys, licin. So bagi aku buko pandan ni sedap. Cuma kalau ada nyo lagi sedap. Korang boleh try.